Assalamualaikum. Okey, kali ini kita nak mereview manga Boruto chapter 73. Untuk chapter kali ini adalah beberapa perkara yang cukup menarik jugalah, walaupun taklah hype semana pun untuk chapter kali ini, tapi banyaklah informasi yang kita tahu, terutamanya berkenaan tentang plan Shikamaru, berkenaan tentang Eda yang tak lama lagi akan sampai dekat desa Konoha lah. Dan untuk pengetahuan korang yang mana masih belum tahu, untuk chapter sebelum ini iaitu chapter 72, kita sudah mengetahui yang Code sudah menciptakan beberapa angkatan yang baru, beberapa sekutu yang baru melalui dari kekuatan Jubi. Jadi dengan kekuatan seperti itu, kita boleh katakan yang Code sekarang ini mempunyai sekutu ataupun kekuatan yang cukup kuat jugalah untuk menghadapi desa Konoha. Tapi pada chapter kali ini tidak memfokuskan langsung berkenaan tentang Code, tapi malah ia lebih berkenaan tentang pergerakan Eda lah, ataupun mission yang akan dilakukan oleh Team 7 berkenaan tentang Eda. Jadi saya pun tak sabar nak menceritakan dengan lebih mendalam apakah yang telah terjadi pada chapter kali ini. Jadi jom teruskan dengan alur cerita manga Boruto chapter 73. Cover page untuk chapter kali ini kita dapat lihatlah yang telah menunjukkan gambar Sarada dengan memakai baju yang berwarna hijau. Dan judul untuk chapter kali ini telah diberi judul A Special Mission, misi yang istimewa. Istimewa je dekat mana? Kita kena tengoklah alur cerita yang akan saya ceritakan sebentar lagi. Tirai pada chapter kali ini dimulakan dengan Boruto, Mitsuki dan Sarada yang sedang perjalanan menuju ke Shikamaru dan yang lain, di mana mereka bertiga telah mendapatkan misi khas untuk mereka selesaikan. Jadi apabila Boruto, Mitsuki dan Sarada masuk ke bilik Hokage, mereka dapat lihatlah yang Sumire dan Kawaki juga sudah ada dekat situ dan mendengarlah beberapa perkataan dari Shikamaru. Jadi apabila Kawaki telah melihat Boruto, dia pun tak percayalah yang Boruto mampu mengawal kekuatan dari Otsutsuki Momoshiki. Seperti mana yang kita tahu sebelum ini kan Boruto dah dikawal oleh Momoshiki dan boleh dikatakan Boruto juga telah menjadi 100% Otsutsuki. Tapi Kawaki tak percaya yang Boruto boleh adapt dengan benda macam tu. Dan Sumire pun gembiralah dengan keadaan Boruto, di mana Boruto masih dalam keadaan baik walaupun dia sudah menjadi 100% Otsutsuki. Lalu Konohamaru dan Shikamaru pun katalah yang tujuan Team 7 dipanggil dekat sini sebab ada satu misi yang perlu mereka selesaikan. First, Shikamaru dia ada cerita dululah tentang keadaan Boruto dan Kawaki, tentang Boruto yang sudah mempunyai kekuatan dari Otsutsuki Momoshiki, dan ada jugalah possibility yang Shikamaru kata tak mustahil selepas ni Boruto boleh sahaja pada bila-bila masa akan diambil alih oleh Otsutsuki Momoshiki. Jadi dengan situasi Momoshiki ni, mereka masih perlu berhati-hatilah kerana mereka tidak tahu bila-bila masa sahaja Momoshiki akan mengambil alih tubuh Boruto. Dan Shikamaru pun ada cerita jugalah berkenaan tentang Kawaki, di mana Kawaki telah mendapatkan karmanya semula dan dia juga dapat menggunakan beberapa kekuatan dari Otsutsuki Ishiki seperti kekuatan Sukuna Hyukwana dan Daikokuten. Jadi disebabkan perkara seperti ini, Shikamaru pun katalah yang Boruto dan Kawaki untuk sekarang ini telah menjadi satu sumber kekuatan, dua bom kekuatan, dua pemusnah, dua senjata yang cukup kuat untuk desa Konoha. Tapi bukan setakat itu sahaja, Shikamaru pun dia ada cerita sikit lah berkenaan tentang keadaan Amado, di mana sebelum ni Shikamaru ceritalah yang Amado ada call Shikamaru. Dan dalam perbualan itu, Amado ada menerangkanlah berkenaan tentang Code yang akhirnya telah melepaskan limiter kekuatannya. Jadi dekat sini Shikamaru pun ada refer lah tentang kekuatan Code ini, di mana kita dah tahu apabila Code telah melepaskan limiter kekuatan dia telah menjadi lebih kuat daripada Jigen. Jadi dengan erti kata lainnya, untuk sekarang ini Naruto dan Sasuke pun susah untuk menghadapi Code. Jadi apabila Sarada mendengarkan tentang perkara itu, dia pun ingatlah yang tujuan Boruto dan Kawaki ada dekat sini adalah untuk menghalang Code lah. Tetapi mereka perlu menghalang Eda. Shikamaru pun ceritalah berkenaan tentang ability Eda, di mana Eda dia ada dua ability lah, dua kemampuan. Kemampuan yang pertama, dia mampu membaca segalanya, mampu mengetahui segalanya apa yang sedang terjadi sekarang ini menggunakan mata sen ringan miliknya. Dan untuk kemampuan yang kedua, Eda mampu menarik hati seseorang untuk suka akannya. Tapi hanya ada dua anggota sahaja yang tidak akan terjebak dengan kekuatan dari Eda ini, di mana anggota keluarga Eda sendiri dan yang kedua adalah anggota Otsutsuki. Jadi disebabkan itu, Shikamaru pun katalah untuk sekarang ini hanya Boruto dan Kawaki sahaja yang mampu untuk menghadapi Eda. Jadi pada awalnya Sarada pun fikirlah yang Boruto Kawaki ini dipilih untuk mengalahkan Eda. Tapi Shikamaru berkata tidak.
itu bukan tujuan yang sebenar. Dan selepas tu kita telah berpindah di mana kita dapat melihatlah yang Ada, Amado dan Daimon dalam kereta api sedang perjalanan ke Konoha. Dan kita pun dapat tahulah yang Ada sebenarnya sedang melihat tentang keadaan yang sedang terjadi di Konoha. Jadi Ada pun katalah yang dia ingin tahu tentang apa plan dari Shikamaru ni. Lalu kembali semula ke desa Konoha, Shikamaru pun dia ada ceritalah berkenaan tentang Ada yang dah khianat kepada court dan sudah berpihak kepada desa Konoha disebabkan Amado. Dan Shikamaru juga ada bagi tahu yang sekarang ni Ada dan Amado sedang perjalanan menuju ke desa Konoha. Lalu Shikamaru pun adalah berkata sedikit berkenaan tentang keistimewaan yang ada pada Ada, di mana disebabkan Ada mempunyai kemampuan yang mampu menarik hati seseorang untuk mengikut arahannya, untuk suka akannya. Jadi disebabkan keadaan seperti itu, Shikamaru berkata yang Ada ini mempunyai kebebasan yang sangat tidak dijangkakan, di mana dia mampu mengawal seluruh dunia hanya dengan kemampuan seperti itu. Jadi disebabkan itulah Shikamaru telah mendedahkan satu misi yang perlu diselesaikan oleh Team 7 yang bernama Hidup Bersama. Jadi apabila mendengarkan tentang perkataan itu, Boruto pun ada tertanyalah apa yang dimaksudkan dengan hidup bersama tu. Lalu kita dapat lihatlah yang Konohamaru telah menerangkan yang misi itu adalah di mana Boruto Kawaki akan hidup sebilik, akan duduk sebilik bersama dengan Ada dan akan mengawal setiap pergerakan dari Ada. Jadi apabila Ada mengetahui tentang perkara itu, kita dapat lihatlah yang Ada ini terlihat tersipu-sipu malu dan dia tak percayalah yang dia akan ditempatkan di tempat seperti itu di mana dia akan berada bersama Kawaki. Jadi kita dapat lihatlah yang Ada ni macam malu-malu gitulah, macam malu-malu manja macam itulah. Lalu Shikamaru pun adalah berkata berkenaan tentang misi ni, di mana tujuan misi ini diadakan adalah untuk memastikan Ada akan berada dalam keadaan yang terkawal, kerana Ada tentunya akan enjoy dalam misi ni dan akan dimainkan disebabkan Ada sangat sukakan tentang Kawaki. Jadi apabila Ada pun tahu yang Shikamaru dah bagi tahu Kawaki yang dia sukakan Kawaki, jadi Ada ni nampak lagi malu dan lagi gementar lah apabila dia tahu tentang perkara tu. Amado pun ada tanyalah kenapa ni Ada. Tapi bukan hanya Amado, Daimon pun tertanya-tanyalah tentang keadaan Ada, sebab Daimon ni dia terbangunlah dari tidur dia apabila dia mendengarkan degupan jantung dari Ada ni menjadi semakin kuat. Jadi disebabkan keadaan seperti itu, Daimon ni pun tertanya-tanyalah tentang keadaan Ada. Tapi Ada pun berkatalah, adik jangan risau, sebenarnya semuanya okey sahaja kerana kakak berada dalam lamunan cinta. Kemudian kembali semula ke desa Konoha, Shikamaru ada ceritalah berkenaan tentang tujuan Ada datang ke desa Konoha, di mana Ada datang ke desa Konoha adalah semata-mata untuk mendapatkan Kawaki. Jadi disebabkan itu, Shikamaru pun ada bagilah beberapa info berkenaan tentang Kawaki dalam misi ini, di mana Shikamaru katalah yang Kawaki jangan cari pasal langsung ataupun sakitkan hati Ada. Sebab kalau Kawaki buat benda macam tu, ia boleh menjejaskanlah kepada keselamatan desa Konoha sendiri. Sebab mungkin Ada akan berasa tergugat, akan berasa tak puas hati, akan berasa nak marah, akan berasa nak mengamuk apabila apa yang dia inginkan tidak direalisasikan oleh Kawaki. Jadi disebabkan itu, Kawaki perlu akurlah apa yang dikatakan oleh Shikamaru untuk melayan Ada. Tetapi Boruto pun ada tertanyalah kenapa Kawaki yang dipilih bukannya orang lain. Dan pada masa yang sama kita dapat lihat yang Sumire ada menerangkanlah tentang perkara itu, di mana Sumire berkata yang sebenarnya Ada tentunya nak rasakan cinta yang sebenar. Kiranya dekat sini kan kita dah tahu Ada ni dia mempunyai satu kemampuan untuk menarik hati orang lain untuk suka akan dia. Jadi apabila lelaki-lelaki yang lain macam selain daripada Boruto dan Kawaki yang tak ada kekuatan Otsutsuki, tentulah mereka ini akan tertarik dengan Ada. Jadi apabila Ada dapat lelaki macam tu, tentulah Ada ni tak syok lah, sebab itu bukan cinta yang sebenar. Tapi kalau untuk Kawaki, kalau betul lah Kawaki benar-benar cinta dekat Ada, itu semestinya cinta yang sebenar lah, sebab Kawaki adalah sebahagian dari Otsutsuki. Jadi kerana keadaan itu, Sumire pun katalah yang sebenarnya Ada ni dia nak merasakan keadaan romantiknya berada dalam cinta yang sebenar. Lalu kita dapat lihatlah yang Shikamaru pun dia ulang balik, yang mana dia kata kepada Kawaki jangan kata benda yang tak elok sebab Ada boleh tahu tentang perkara itu. Kemudian Shikamaru pun ada mention lah dekat mereka semua jangan berkata perkara yang buruk tentang Ada,
kerana Ada boleh mengetahui tentang semua perkara ini dan sebenarnya Ada juga sedang melihat apa yang kita sedang bincangkan sekarang ni. Jadi mulai sekarang ini, misi ini akan bermula. Lalu dalam masa yang sama kita juga telah mengetahuilah yang Kawaki ditugaskan untuk melayan Ada, tapi Boruto dia takkan layan Ada, tapi dia hanya akan memerhati pergerakan Kawaki dan Ada. Dan untuk Konohamaru, Sarada dan Mitsuki pula akan memerhati pula pergerakan Boruto dan Kawaki dan juga Ada dari luar bilik lah. Jadi itulah misi yang akan mereka lakukan. Dan Shikamaru pun bagi tahulah kalau ada report-report ataupun perkara yang perlu dilaporkan, laporkan kepada pihak sensorik kerana sensori unit sentiasa akan mengawal tentang misi yang dijalankan ni. Sebab misi ni tentulah misi yang paling utama untuk setakat ni. Lalu babak telah berpindah ke babak yang lain. Kita dapat lihatlah Naruto dan Sasuke sedang berbincang tentang Boruto dan Kawaki dan misi yang akan dijalankan mereka. Dan Naruto pun dia nampak macam gembira lah, dan dia pujilah Shikamaru tentang misi yang akan dijalankan oleh Boruto dan Kawaki. Dan sebelum bersurainya Shikamaru dan yang lain, kita dapat lihatlah yang Kawaki ada perasan tentang kehadiran ataupun kemunculan Otsutsuki Momoshiki dekat sebelah Boruto. Tetapi bukan hanya Kawaki, Sasuke juga, dia juga merasakan perkara yang sama tentang kehadiran Momoshiki. Jadi Sasuke pun dia ada teringatlah benda ni sama pernah terjadi dahulu saat setelah dia dan Naruto melawan Otsutsuki Momoshiki. Dan selepas tu kan kita dapat lihat dalam manga adegan yang Sasuke perasan, adegan perbualan antara Boruto dan Momoshiki. Jadi Sasuke teringat tentang benda tu. Dan kalau kita ingat balik pada chapter tu, itu adalah kemampuan dari Rinnegan. Tapi adakah apa yang terjadi kepada Sasuke sekarang ini adalah sebahagian dari kemampuan Rinnegan ataupun sebahagian dari kemampuan Sharingan? Ataupun sebenarnya Sasuke masih mempunyai kekuatan dari Rinnegan? Dan untuk perkara ni nanti saya bahas pada video selanjutnya. Pada panel yang terakhir kita dapat lihatlah yang Ada berkata yang dia suka dengan plan dari Shikamaru. Jadi itulah alur cerita untuk manga Boruto chapter 73. Akhir kata saya Bro Aiman. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.